Assalamualaikum. Okey, sekarang ni kita akan menaiki QB racer. So sekarang kita akan tunggu dulu transportation sebab dia akan bawa kita naik atas bukit tu. So daripada atas bukit tu baru dia meluncur jatuh sampai ke bawah. Hari ini hari biasa, so tak ramai beratur. Tak ada orang pun. Yang ada hanyalah isteri saya. So kalau tidak, orang yang jaga ni cakap beratur ni sampai 2 jam pun ada orang beratur nak naik. So tips lah, kalau nak pergi, pergi hari biasa lah. Bila orang lain semua kerja, pergi sekolah, kita pergi datang sini. So tu dia punya TUB racer. So nanti akan naik dia punya jeep kat atas tu. Much later. Oh, dia kena pegang. Okay, both feet always on the tube in front. Like this? Don't put your feet on the track. Wait, how do you want to? Belum apa-apa, dah huhu. Wait. Laju lah. Oh, Mak Saleh bising. Okey, tuan kita pula. Kau belakang. Berat depan. Berat depan. Berat depan dekat dia. Sini. Ni, kanan. Tapi letak tertib. Sebelah. Sikit. Yang sini. Oh, bagi lesen. Tu. Pegang kat kuat. Seat belt ni. Seat belt tangan. Elok cuaca ni. Jadi boleh jadi apa dong? Oh, Penang. Penang. Bila nak start? Okay, train akan beransur gerak. Kita sedang menunggu penumpang di belakang. Woo! Senang macam ni. Tengah ni. Agak. Okay, ready. Kereta api akan bergerak pergi. Oh, air mana? Jika tak berasa, track clear agak tak berasa. Tak berasa, track clear agak. 1 minit lebih. 1 minit. Jalan. Okay, jalan, brother. Jalan, abang. Tunggu apa lagi. Isi minyak. Okay, tapi nak jalan, isi minyak dulu. One eternity later. Bismillahirrahmanirrahim. Oh!
Okay, it's okay.